Bismillahirrahmanirrahim. Malati kuntum tumbuh malata, saya merbah di pohon cerama. Assalamualaikum, mulanya kata. Saya sembah pembuka bicara. Saya Nur Alsyah Syafika dari tingkatan 3 Beta, Sekolah SK Sabur ke-9 Pulau Banggi, berkod sekolah XBL 5095. Akan berkongsi mengenai isi kandungan menarik dalam buku yang saya telah baca yang bertajuk Adat dan Budaya Masyarakat Kadazan, ditulis oleh Muhammad bin Harun. Selepas dijajah Inggris, Sabah salah satu negeri yang hormati di Malaysia karena terdapat berbagai jenis bangsa seperti Kadazan, Murut, Bajau, Bugis, dan Iranian. Salah satu kaum terbesar di Sabah ialah Kadazan Dusun. Tahukah Anda bagaimana wujudnya perkataan Kadazan Dusun? Karena kaum Kadazan Dusun berkongsi dalam bahasa dan budaya yang sama. Apa yang membezakan mereka ialah tempat tinggal. Kaum Kadazan ramai tinggal di kawasan lembah dan juga berhampiran pantai, manakala orang dusun pula di kawasan pedalaman yang berbukit. Baiklah, kita masuk kepada bab yang paling penting bagi sebuah masyarakat, yaitu agama. Kebanyakan kaum Kadazan menganut agama Kristen, ada sebahagian saja yang menganut agama Islam. Tapi, ada juga yang masih percaya kepada alam semula jadi, seperti nenek kepercayaan kepada nenek moyang. Mereka bersahaman animisme. Kita boleh lihat kaum ini majoritinya beragama Kristen. Seterusnya, apakah yang dipakai oleh kaum Kadazan? Seperti biasa, pakaian tradisi melambangkan identitas bangsa, macam bangsa Baba Nyonya. Mereka berkebaya. Pakaian tradisi Kadazan berwarna hitam dan bertali rotan yang berlingkar-lingkar. Potongan baju wanita Kadazan sempit dan berlengan pendek. Orang lelaki Kadazan memakai gaung, yaitu baju yang diperbuat daripada kain baldu berwarna hitam. Mereka panggil seluar pula sebagai sauba. Wanita dusun pula memakai hiragam, yaitu kain selendang, manakala lelaki dusun memakai moga, yaitu kain sarung berwarna hitam. Banyak bukan panggilan pakaian mereka. Apa yang pasti, kaum Kadazan dusun sangat menyukai pakaian yang berwarna hitam. Tadi, kita sudah kenal mengenai pakaian mereka. Sekarang, mari kita kenal seni hiburan mereka. Kaum Kadazan dusun mempunyai tarian seperti Sumazau, Muga Natib, Magarang, Sumayo, dan yang lain-lain. Gerak-gerik tarian ini ialah secara perlahan dan seragam. Tarian Muga Natib sangat populer dalam kalangan masyarakat dusun. Tarian ini biasanya dipersembahkan semasa pesta menuai padi dan hari perkawinan. Manakala tarian Sumazau pula ialah tarian untuk memberi hari Magahau. Majlis Magahau ini membuat secara besar-besaran sehingga 5 hari dengan menyembelih seekor kerbau dengan 30 ekor ayam. Tarian ini diadakan untuk menjamu semangat Gusi. Gusi ialah sejenis tempayan yang besar dan juga bagi memperingat prosesi mati. Baiklah, penonton, saya akan meneruskan cerita tentang adat perkawinan mereka. Bagi mereka, pemilihan jodoh adalah sangat penting dalam masyarakat mereka, sehingga pemilihan jodoh dilakukan oleh ibu bapa masing-masing. Semua perpisahan dilakukan oleh ibu bapa. Niatan ialah gelaran bagi bakal pengantin yang terlalu muda yang bertunang. Bakal pengantin menggenggam 7 kepal genggam nasi untuk dimakan oleh pengganti lelaki. Selain itu, mas kawin mereka terdiri daripada gong, canang, kerbau, kumagi, dan sebagainya. Selepas berbincang mengenai perkawinan, air tapai akan dihidangkan jika mas kawin dipersetujui. Kemudian, kalau dalam Islam, jika terputus tunang, kita kena hantar semula hantaran tunang. Tetapi, jika terputus ikatan pertunangan, dalam kalangan masyarakat ini, pasangan dikenakan sogit. Sogit itu ialah denda. Kemudian, kalau dalam masyarakat biasa panggil angkat nikah. Tetapi, selepas bahasa mereka ialah merinjau. Upacara merinjau upacara masaga. Masaga ia di mana keluarga pengantin perempuan akan menangis sekuat hati untuk menunjukkan kesedihan karena terpaksa berpisah. Masyarakat Kadazan seperti yang kita sudah kenal dalam adat perkawinan mereka, majlis juga ada tradisi dalam perubatan tradisional. Bomo akan dipanggil apabila ada yang sakit. Bomo diminta untuk membawa obat seperti pisang hutan, kulit ular sawah, tenggiling, dan sebagainya. Babi dan ayam juga kadang-kadang diminta untuk mengobati pesakit. Jenis pesakit babi atau ayam akan disapu ke badan pesakit sambil dijampi oleh bomo. Tambahan lagi, dalam masyarakat mereka, kehilangan semangat ialah disebabkan oleh tempat baharu, melanggar sumpah seperti pembukaan seorang yang hilang semangat. Menurut kaum ini, akan diobati dengan paluan gong lebih 20 menit dengan menghadap ke arah matahari terbit. Dan beberapa upacara yang sama juga, dengan ada tradisi kaum lain dalam perubatan tradisional. Dan akhir sekali, saya ingin menceritakan tentang adat kematian kaum Kadazan. Ada 6 peringkat yang perlu diikuti jika ada kematian, yaitu memberitahu
berjaga-jaga, simpati, membawa ke kubur, memberi makan, dan alamat. Jika ada kematian, mereka dilarang untuk menanam padi karena tidak boleh bekerja. Upacara ini menyaksikan ahli keluarga akan memukul gong sebagai marah kepada iblis yang menyebabkan kematian. Banyak lagi ada kematian yang menarik dalam buku ini. Sebagai penutup, semua bangsa dan kaum mempunyai adat resam yang dipegang utuh supaya tidak ditelan zaman. Saya secara keseluruhannya, buku ini sangat sesuai dijadikan panduan ringkas tentang adat dan budaya masyarakat Kadazan. Saya harap sampaikan sebentar tadi dapat menarik minat pembaca untuk membaca buku ini sebagai pengetahuan lebih lagi tentang adat resam masyarakat Kadazan, salah satu etnik unik di Sabah. Sekian wilayah Taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.